Okay, Assalamualaikum semua. Hari ni aa, saya nak bincangkan latihan minggu lepas yang kita dah buat tentang perubahan fizikal ketika akil balik. Okay. Untuk ulang kaji, akil balik ni maksudnya permulaan sistem pembiakan menjadi matang dan menghasilkan sel pembiakan. Maksudnya, bila seseorang itu telah akil balik, dia dah boleh mula menghasilkan anak. Maksudnya dia dah boleh mula membiak sebab bila seseorang tu akil balik saja, maksudnya dia dah menghasilkan sel pembiakan. Kalau lelaki, bila dia dah akil balik, maksudnya dia dah mula menghasilkan sperma. Kalau perempuan, dia dah akil balik, dia dah mula menghasilkan ovum. Itulah sel pembiakan dia. Okay, jadi kita tengok latihan minggu lepas yang saya dah bagi. Okey, contoh saya ambil uh, Zahra Zuin punya latihan. Okay, tandakan pangkal untuk pernyataan yang benar bagi lelaki atau perempuan atau kedua-duanya sekali. Okay, jadi perubahan fizikal yang berlaku ketika ketika akibatnya peti suara membesar <coughs> lelaki jawapannya. Eh? Okay, suara menjadi garau lelaki. Ungu mula padat dan lebar perempuan. Bulu tumbuh di muka ketiak dan dada. Inilah lelaki sebab sebab apa lelaki? Sebab ada dekat bahagian dada. Biasa lelaki ada pada bahagian dada. Okey, kemudian bulu tumbuh di bahagian sulit. Okey, inilah untuk lelaki dan perempuan. Berlaku pada lelaki dan perempuan dah akhir balik. Okey, kitaran haid bermula. Kitaran haid bermula ini berlaku pada perempuan. Zaka dan skrotum mula membesar. Ini adalah untuk lelaki. Berlaku pada lelaki. Okey buah dada membesar ni berlaku pada perempuan. Organ pembiakan menghasilkan gamet dan hormon seks. Okey ini berlaku kepada lelaki dan perempuan. Okey tahniah kepada Zahra Zuin. Dia dapat semua betul. Okey latihan yang kedua saya bagi minggu lepas ialah Okey, saya minta awak tulis persamaan dan perbezaan bagi sperma dan ovum. Okey, yang ini saya tanda right lah. Okey, kita pilih pen warna merah. Okey, kita tengok ah, uh. uh, Saya dah bagikan jawapan untuk sperma dan ovum. Kita tengok persamaan dulu. Persamaan ni ialah kedua-duanya membawa maklumat genetik ini di dalam uh, di, ya, uh, nukleus. Okey, membawa maklumat genetik dalam nukleus. Okay, jadi jawapan yang kedua Zahra bagi lah sel kedua-duanya adalah sel pembiakan seks. Okey betul ha. Kedua-duanya adalah sel pembiakan seks. Okey kita tengok perbezaan antara sperma dan ovum kita sperma dulu. Perbezaannya sperma boleh bergerak, ovum tak boleh bergerak. Okey. Sperma ni dihasilkan oleh testis. Okey betul. Sperma ni adalah gamet jantan. Okey betul sel yang terkecil dalam badan lelaki. Okey, betul. Okey, jadi perbezaan dia. Jika sperma dihasilkan oleh testis, ovum dihasilkan oleh ovari. Betul. Okey. Jika sperma ialah gamet jantan, manakala ovum ialah gamet betina. Okey, sperma kalau sperma sel yang terkecil dalam badan lelaki, tetapi ovum adalah sel terbesar di dalam badan perempuan. Bagus. Okey, Zahra dapat semua betul. Jadi jawap kita bagi dia stiker. Ah, ha, okay, jadi markah dia tujuh. Ah, ha, saya bagi stiker. Satu teddy bear. Ah ha, satu teddy bear, tiga markah. Satu tagi ialah markah, empat markah. Ah ha, jadi semua sekali tujuh markah tujuh markah Zahra dapat. Okey, terima kasih Zahra, Tahniah. Yang lain-lain juga saya akan tanda. Eh. Okey, jadi untuk minggu ni. Okey, minggu ni kita nak belajar apa? Okey, pada minggu ni kita nak tengok uh, Pada minggu ini kita akan belajar tajuk baru iaitu kita hit. Okay, jadi soalan minggu inilah, uh, awak boleh tulis dalam buku tulis. Kalau tak ada buku tulis, uh, awak boleh gunakan kertas. Simpan semua kertas-kertas yang awak dah, pakai, dah buat tu. Nanti bila kita jumpa, uh, awak boleh hantar. Eh? Okey, nombor satu, soalan yang pertama ialah awak tuliskan maksud hide. Soalan yang kedua, apakah maksud kita hide? So yang ketiga senaraikan fasa-fasa dalam kitahat. dan yang terakhir sekali terangkan apa yang berlaku dalam setiap fasa. Okey, jadi kita belajar ni dulu. Ah uh, saya nak cari maksud. Ah uh, boleh cari dalam buku teks buku teks awak muka surat 104. Ah uh, okey. Itu saja untuk hari ni. Okay, kita jumpa lagi. Bye.